kita berada dengan Cik Cik Yap. Ah. Daripada Land Rover Malaysia. Ha? Bukan. Land Rover Owners Club. So dia tengah cuba kita punya bagi lah. Wah, dah habis sikit. Dah tak ada ni kan. Tapi you kena pakai helmet meh ni. Dah kena pakai helmet. Selalu kita pakai helmet, pakai ni semua lah.